our next two letters, B, in cursive written like this, like a C with a little jump on the bottom, dot inside, B, and P, which is this curly thing. It can be curled a bit less than this. Most people don't curl it quite this much. P. Reading practice. Pa. Pa. Pe. Pi. Pi. Po. Pu. Pu. Pe. Pe. Ba. Ba. Be. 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 Bo. Bu. Bu. Be. Be. Panu. Panu. Banu. Banu. Para. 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 Padu. Padu. Badu. Badu. Rabbu. Rabbu. Rip-pe. Rip-pe. Gap-pi. Gap-pi. Gab-bi. Gab-bi. Cap-pi. Cap-pi. Sob-bu. Sob-bu. Sap-pu. Sap-pu. Paru. Paru. Passu. Passu. Pit-to. Pit-to. Bit-to. Bit-to. Paniti. Paniti. Baniti. Baniti. Pakahu. Pakahu. Barahu. Barahu. Parahu. Parahu. Paditi. Paditi. Gap-penu. Gap-penu. Gab-benu. Gab-benu. Kap-penu. Kap-penu. Pa-ci-ti. Pa-ci-ti. Ba-zi-ti. Ba-zi-ti. Sip-peru. Sip-peru. Sib-beru. Sib-beru. Pa-ta-ho. Pa-ta-ho. Pa-sa-ho. Pa-sa-ho. Rib-be-ti. Rib-be-ti. Pa-ra-ti. Pa-ra-ti. Pa-ra-tsu. Pa-ra-tsu. Pa-ga-shu. Pa-ga-shu. Pa-ga-shu.